sebenarnya vaksin ni dia boleh melindungi kita daripada apa-apa jenis varian, sebab kita buat vaksin tu daripada varian asal lah, tapi dia juga beri perlindungan kepada varian-varian lain, cuma dia rendah sedikit, macam 2-3%, 4% rendah lah daripada yang varian yang asal. Okay, cuma you kena ambil dos penggalak tu, sebab kalau you tak ambil, you kena faham risiko jangkitan you meningkat. Maksudnya macam masa, okay, katakan you ambil dos penggalak, dos yang primary dose tu pada bulan 8. Okay, you dah lengkap pada bulan 8, tapi pada bulan 12, you punya risiko jangkitan tu berbeza. Macam bulan 8 tu, you pada tahap 90% terlindung. Okay, kalau bulan 12 tu dah turun 10%, 20%, you dah ke tahap 70%, 80%. So, bila turun, risiko jangkitan you pun meningkat. So sebab tu kita galakkan untuk memberi dos penggalak, sebab kita dah lihat kajian data dalam dan luar negara, macam saya cakap tadi, kadar breakthrough infection tu meningkat. So lagi lama selepas you ambil dos kedua tu, lagi meningkat. Sebab tu you kena ambil, you digalakkan lah untuk mengambil dos penggalak. Okay? Kalau you nak ambil dos primer saja boleh, tapi kena faham risiko jangkitan you meningkat. Makin lagi lama, you lebih ada risiko, sebab kita tak nak lah nanti bila risiko jangkitan you meningkat, you kena macam apa, you dapat jangkitan and then you kena quarantine semua whatever tu kan. Kita tak nak lah. And then satu lagi, kita nak tahap kita punya sistem kesihatan tu pada tahap optimal. Kita tak nak, maksudnya kita dapat fungsi pada tahap yang sedia ada lah, macam dulu kita nak clearkan all the backlog. So kita tak nak kes tu meningkat balik lah, sebab tu kita galakkan pemberian dos penggalak.